Selamat pagi semua. Selamat pagi, cikgu. Okey, hari ni kamu semua sehat ke? Ya. Sehat. Okey, hari ni kita akan belajar tajuk 8.2 iaitu tindakan Raja Melayu dalam menangani cabaran barat. Jadi sebelum kita mulakan kelas, cikgu nak kamu tengok satu video ni dulu. Jet-jet Inggeris Siam 1909 telah termeterai antara British dan Siam yang mana Kedah Perlis terganggu Kelantan telah diserahkan kepada perusahaan British pada tahun 1909. Perjanjian ini telah menetapkan sepat Perlis hingga ke Sungai Kelantan. Baiklah, pada hari ini mari kita kesan perjanjian Inggeris dan perjajahan. Baiklah. Di sini pelis kita melihat Raja Syed Alwi telah kehilangan wilayah Manakala Sultan Abdul Hamid yang memerintah Kedah telah kehilangan Sedang tidak British mengibarkan bendera Union Jack lebih tinggi berbanding bendera Kedah yang menyebabkan berlakunya pergeseran antara pemerintah British dan Kedah. Okey, berdasarkan video yang kamu tengok ni, ah cikgu nak tanya, ah siapakah penasihat British yang dihantar di negeri Kelantan? JS Manson. JS Manson. Okey, penasihat British di Terengganu. JL Humphries. Okey, JL Humphries. Okey, jadi kamu tengok dekat sini ini adalah penasihat British yang dihantar di beberapa negeri iaitu Kelantan, Terengganu, dan juga negeri Kedah dan juga negeri Perlis. Okey, tip pengajaran dan pembelajaran kita pada hari ini yang pertama adalah murid dapat menjelaskan tuntutan Raja Melayu melalui Durba secara betul. Yang kedua adalah murid dapat mengenal pasti diplomasi menangani tekanan British secara betul. Okey, yang pertama kita tengok adalah tindakan Raja Melayu melalui Durba. Okey, Durba ni apa sebenarnya? Okey, Durba ni adalah peranan yang dimainkan oleh Raja-Raja Melayu untuk sebagai juru bicara untuk zahirkan suara membela nasib dan melindungi kepentingan bangsa melalui Durba. Jadi Durba ni adalah satu himpunan di dalam satu dewan yang juga dihimpunkan oleh penasihat British dan juga Raja-Raja Melayu. Sekarang kita tengok Durbar di Kuala Lumpur pada tahun 1903. Jadi Sultan Perak itu Sultan Idris Mushidul Azam Shah dikritik pemusatan kuasa di tangan Resident General dan desak laksanakan langkah kembalikan aa, kuasa kepada institusi raja. Jadi Banginda juga dia desak bilangan pegawai Melayu dalam perkhidmatan kerajaan persekutuan ditambah dan dilantik ke jawatan yang lebih tinggi lah. Jadi yang dipertua besar negeri sembilan itu Tengku Muhammad ini yang tuan antah dia tuntut bahasa Melayu ni diguna sebagai bahasa rasmi dalam persekutuan. Okey, kita tengok durba yang kedua adalah di Pekan Pahang. Okey, pada tahun 1932. Jadi Sultan Perak iaitu Sultan Iskandar Shah ni dia bertitah dengan tegas agar desak Kuasa pemerintahan dikembalikan kepada Raja Melayu dan Majlis Negeri Dalam semua aspek pemerintahan negeri okay. Yang ini yang kedua Ketiga kita tengok Durbar di Kelang Selangor pada tahun 1937 Jadi yang dipertuan besar Negeri Sembilan, Tengku Abdul Rahman dia gesa British untuk beri peluang perkhidmatan kepada buruh dari rumpun alam Melayu khususnya orang Jawa untuk gantikan buruh Cina dan India di negeri-negeri Melayu. Dia nak menjaga kebajikan orang-orang Melayu dan juga orang Jawa yang telah menghuni lama di kawasan di setiap negeri. Okey, jadi Sultan Pahang, Sultan bakar ni dia desak British untuk beri perhatian kepada masalah orang Melayu yang tak mempunyai pekerjaan ataupun tanah. Okey, kita tengok Durbar di Sri Menanti iaitu di Negeri Sembilan pada tahun 1939. Jadi Sultan Selangor ni, Sultan Hishamuddin Alam Shah dicadangkan untuk tubuhkan Malay Girls College yang sama taraf dengan Malay College Kuala Kangsa untuk tentatkan pendidikan kaum wanita. Jadi kalau kamu tengok Malay College Kuala Kangsa ni, pelajar dia adalah pelajar daripada jantina apa? Lelaki. Ha? Lelaki. Kenapa waktu tu perempuan dia tak diberikan perhatian? Ha, siapa boleh jawab? Hanya lelaki Saja yang ada diberikan Pendidikan tetapi wanita Waktu tu ha, tak diberikan pendidikan ha, Kenapa? Kerana lelaki uh, Merupakan bakal Pemimpin yeah. dan akan uh, Menggantikan uh, Dalam hal eval pentadbiran Dan perempuan waktu tu? Turi rumah uh, Dan mereka tidak ada kepentingan yang susah masa Kita tengok ada tiga diplomasi oleh Sultan Abu Bakar Johor Yang pertama dia adakan hubungan baik dengan kerajaan negeri selat Okay ini adalah aktiviti kita Iaitu aktiviti give one get one Apa maksud dia? Give one get one Ah ha, bagi satu, dapat satu. Dari satu maklumat ke maklumat yang lain berdasarkan soalan yang kita uh, cikgu bagi kat depan lah. Jadi pelajar cikgu akan bahagikan kepada enam kumpulan secara rawak. Jadi setiap kumpulan ni kena bincang empat isi penting. Okey yang pertama, ah ha, ini soalan dia mengapakah raja-raja Melayu ni memilih pendekatan diplomasi berbanding dengan penentangan bersenjata dalam menghadapi tekanan British. Okey, kamu kena fikir kenapa waktu tu uh, uh, Raja-Raja Melayu ni dia adakan diplomasi Tak ada penentangan Okey, yang pertama pandangan individu Pandangan kamu sendiri Kamu tulis satu ayat, uh, kenapa Okey, yang kedua uh, pandangan ahli kumpulan kamu Kamu bincang dengan kumpulan kamu Siapa yang paling terbaik yang dia rasa uh, benda ni betul Okey, yang ketiga pandangan daripada ahli kumpulan yang lain Ah ha, maksudnya kalau kumpulan kamu dah ada empat orang, kamu kena tanya pula kumpulan lain. Jadi kat sini ada 24 orang kan? Mesti ada 24 idea kan? Ah ha, jadi kamu kena uh, tak boleh sama untuk setiap tugas sekil kumpulan itu ketua kumpulan akan bagi tahu akan bagi tahu untuk setiap kumpulan yang lain lah. Jadi akan bangun uh, bagi tahu apa yang mereka dapat. Okey, kamu ada nampak gambar burger tak? Ah ha, jadi cari ada 6 gambar cari kau dengan kumpulan kamu. Inilah kumpulan kamu. Ada sushi, ada burger, ada apa lagi? Ada kapal terbang. Okey, cari sekarang. Okey, bagi tahu siapa. Kapal terbang, ah, hanya 20 minit ya. Ah, boleh bincang. Kalau dah siap boleh bincang. Kesimpulannya, pendekatan diplomasi dapat mempertahankan kedaulatan negeri dengan kos yang lebih rendah. Hmm. Selain itu pendekatan diplomasi bukan sahaja dapat menjaga kebajikan rakyat tetapi juga dapat mendapat sumber tentera yang lebih berkuasa Bak kata pepatah bersatu teguh bercerai rubuh. ada pepa, ada pantun ha ah, bagus pakai okay, tepuk sikit ada okay, ada cakap pantun ha ah, tu bagus uh, akhirnya raja-raja Melayu memilih kaedah yang bersifat diplomasi kerana untuk mempertahankan kedaulatan negeri mengelakkan pengancaman terhadap rakyat dan masyarakat. Okey, apakah yang dimasukkan dengan durba? A, B, C, D. Okey dah. Manakah durba? Dia ada kan? Kali pertama. Tiga, top three dekat situ. Hari ni sebab dia betul. Okay. Ah, bagus. Han. Wah. Wow. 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 Okay. Okay. lagi. B. B, lagi seorang. Han. Okay, ini kesimpulan. So hari ni kita dah belajar tuntutan Raja Melayu melalui doba dan juga diplomasi kan? Okay? Adakah aktiviti hari ni membantu kamu? Membantu tak? Ya. membantu, okay? Okay, semua bagus. Jadi jawapan pun betul. Okay, okay terima kasih semua.